Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat tengah hari. Cikgu akan ajar kamu tajuk mengenai tokoh-tokoh kemerdekaan negara. Cikgu telah bagi tahu kamu supaya menyediakan bahan-bahan mengenai tokoh-tokoh tersebut. Dan sekarang cikgu nak tengok ya macam mana kamu mengendalikan bahan-bahan yang ada ya dengan membuatnya dalam bentuk kumpulan. Boleh mula sekarang. Okey, bagus. Okey. Okey. Jadi, setiap kumpulan ada bahan kumpulan masing-masing. Baik, kumpulan satu, angkat tangan. Okey, ketua kumpulan. Okey, Afiq Aiman, apa tajuk yang kamu buat? Kami buat mengisah mengenai perjalanan hidup Tunku Abdul Rahman. Okey, kumpulan satu buat tajuk mengenai Tunku Abdul Rahman. Kumpulan dua mana? Saya pula mengenai Tunku Abdul Razak. Apa dia, Usna? Tun Abdul Razak. Ya, Tun Abdul Razak tu digambar tu ditulis Tun Abdul Razak kan? Ya. Tun Abdul Razak bin Datuk Hussein. Okey, kumpulan tiga. Okey, Raisha. Saya mewakili kumpulan tiga. Kami membuat tokoh Tun Hussein Oon Jaafar. Okey, terima kasih Raisha. Kumpulan empat, siapa ketua kumpulan empat? Okey, Zamroji. Kami membuat bahan tentang Tun VT Sambantan. Oh, bahan tentang Tun VT Sambantan. Okey, bagus. Terima kasih. Jadi, kamu dah dengar nama empat tokoh, ya, tokoh yang terlibat dalam kemerdekaan negara Malaysia. Saya nak sekarang wakil daripada setiap kumpulan membentangkan bahan daripada kumpulan masing-masing. Okey, kita mula dulu dengan kumpulan satu. Okey, siapa wakil kumpulan satu nak bentang? Okey, Nakiuddin. Saya mewakili kumpulan satu ingin membentangkan tentang Tunku Abdul Rahman. Tunku Abdul Rahman dilahirkan pada 8 Februari 1903 dan dilahirkan di Alustar Kedah. Beliau telah menubuhkan Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu atau Parti Perikatan National Front. Beliau bekerja sebagai peguam dan beragama Islam. Okay. Beliau meninggal pada 6 Disember 1990 pada umur 87 tahun di Kuala Lumpur, Malaysia. Ada apa-apa soalan? Ya, Farah. Saya ada satu soalan. Di peringkat antarabangsa, beliau telah mengilhamkan sebuah penubuhan yang melibatkan negara Thailand dan Filipina. Apakah penubuhan tersebut? Terima kasih. Terima kasih. Pertubuhan, beliau telah menubuhkan ASA atau Association of Southeast Asia. Terima kasih. Okey, ada siapa lagi yang nak tanya soalan kepada Nakiuddin? Okey, Intan. Okey, apa soalan kamu? Terima kasih cikgu kerana bertanya. Nakiuddin, saya ingin bertanya kepada awak, anda. Pekerjaan Tunku Abdul Rahman ialah peguam. Adakah dia menggunakan ciri-ciri kepeguaman tersebut untuk mencapai kemerdekaan, untuk menjadi Perdana Menteri kita? Terima kasih kepada Nurintan Suhana. Okey. Saya tak pasti ya. Cikgu, tolong. Okey, soalan Intan tadi, ya, kalau kamu lihat pada pembentangan, ya, Tunku Abdul Rahman ni pekerjaan asalnya ialah seorang peguam. Jadi Intan tanya, adakah beliau ini menggunakan ciri-cirinya sebagai peguam atau lawyer dalam mendapatkan kemerdekaan tanah Melayu? Pada pendapat kamu, ya atau tidak? Ya. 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 Ya, sebab dalam usaha beliau mendapatkan kemerdekaan tanah Melayu, beliau kena berunding. Okey, dengan pihak British yang sama ada di tanah Melayu sendiri dan rundingan yang paling besar di London. Dan dalam perundingan itu sudah pasti
Ya, sudah pasti beliau menggunakan kemahirannya sebagai peguam, kemahirannya sebagai lawyer untuk mendapatkan haknya di Tanah Melayu. Saya pasti dia menggunakan kemahiran kepeguamannya dalam usaha mendapatkan kemerdekaan Tanah Melayu. Bagus soalan Intan. Okey, terima kasih Nak Yudin. Okey, boleh duduk tempat awak balik. Kita sambung kepada kumpulan yang kedua. Okey, kumpulan kedua. Cuba bentangkan bahan yang kamu ada. Bagus, kumpulan lain pun menolong. Okey, Usna, boleh mulakan pembentangan. Yang lain catat bahan pembentangan dalam buku nota. Tajuk Usna, Tun Abdul Razak. Saya mulakan dahulu mengenai garis masa beliau. Okey, dari 1922, beliau dilahirkan di Pulau Keladi, Pekan Pahang pada 11 Mac 1922. Pada 1934, beliau melanjutkan pengajian ke peringkat menengah di Matap Melayu, Kuala Kangsar. Dan pada 1947, beliau mendapatkan biasiswa kerajaan British untuk melanjutkan pengajian dalam bidang undang-undang di England. Pada 1950, beliau menerima ijazah undang-undang dari Lincoln Inn. Okey. Seterusnya, 1951, beliau dilantik Timbalan Presiden UMNO. Pada 1952, beliau dilantik sebagai Setiausaha Kerajaan Negeri Pahang. Dan pada 1955, beliau menjadi Menteri Besar Pahang yang termuda. 1956, beliau berada di London bersama Tengku Abdul Rahman untuk menuntut kemerdekaan. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang mengenai sumbangan Tun Abdul Razak. Okey, yang pertama, merangka satu dasar pembangunan yang meliputi setiap aspek keperluan negara. Dasar-dasar itu dikenali sebagai buku merah yang dilengkapi dan bilik gerakan yang mencatatkan butir-butir rancangan setiap daerah termasuklah segala kemajuan dan kegagalan rancangan-rancangannya. Memberi peluang kepada Bumi Putera terlibat dalam perniagaan dalam penubuhan Majlis Amanah Rakyat iaitu MARA, PERNAS dan lain-lain yang berkaitan dengan pembangunan masyarakat. Okey, bagus nak. Okey. Jadi itu dia pembentangan mengenai Tun Abdul Razak, ya, antara tokoh yang memainkan peranan ya memerdekakan negara Malaysia daripada British. Baik, ada soalan untuk kumpulan Husna? Ya, Aiman. Okey, saya nak tanya, apakah usaha sebenarnya yang dilakukan oleh Tuan Abdul Razak ni sehingga dia digelar Bapa Pembangunan Negara? Okey, terima kasih Aiman. Seperti yang saya katakan tadi, antaranya ialah membuka tanah-tanah untuk tanaman bagi diusahakan dan anak-anak petani disekolahkan dan mengadakan pelbagai aktiviti industri termasuklah kemudahan kewangan dan teknik untuk mereka antaranya. Saya nak tambah jawapan Usna, ya, Tun Abdul Razak ini digelar sebagai bapa pembangunan kerana beliau memainkan peranan besar membangunkan kawasan luar bandar di Tanah Melayu, terutama melalui pembukaan tanah-tanah baru ya untuk penanaman getah dan kelapa sawit iaitu Felda. Ya, zaman beliaulah Malaysia hari ini ya menikmati ya prasarana dan juga pembangunan Felda yang begitu pesat dan mendadak. Okey, itu antara sebab mengapa Tun Abdul Razak disebut ataupun digelar sebagai bapa pembangunan negara. Okey, jadi kita teruskan pelajaran kita. Selain daripada itu, ada juga tokoh-tokoh lain, ya, misalnya Tun H.S. Lee, ya, tokoh yang pernah memainkan peranan menyatukan orang-orang Cina ya, dalam mendapatkan kemerdekaan daripada British, ya, Datuk Neng Ahmad Kamel, ya, tokoh yang sama-sama terlibat dalam rombongan kemerdekaan ke London, boleh catat maklumat ni. Ya, biasanya soalan objektif suka tanya tokoh-tokoh ni. Dan juga Datuk EEC Turai Singham. Ya,
mewakili orang India dalam mendapatkan kemerdekaan tanah Melayu. Ya, dan ini ialah bekas Perdana Menteri kita yang mana beliau juga merupakan orang yang memainkan peranan besar, ya, mengisi kemerdekaan dan mengekalkan kemerdekaan negara Malaysia. Ya, jadi apa yang saya tunjukkan itu ialah antara tokoh-tokoh, ya, yang memainkan peranan besar dalam memerdekakan negara Malaysia. Okey, cuba pandang di hadapan. Okey, mengapa seorang pemimpin itu perlu berilmu? Apa pentingnya ilmu pengetahuan pada pemimpin? Khairul. Supaya dapat bersaing dengan pemimpin dunia yang lain. Ya, orang yang ada ilmu pengetahuan, Lutfi, ya, dia boleh bersaing dengan pemimpin dunia yang lain lagi. Untuk mentadbir pentadbiran negara dengan berkesan. Untuk menjadikan pentadbiran negara berkesan. Orang yang ada ilmu, dia tahu selok-belok mentadbir. Ya? Pentadbiran negara berkesan, licin dan lancar. Ada lagi, Ridwan? Supaya anasir jahat tidak dapat dikekang. Dapat mengekang anasir jahat, Razi. Ya, itu antara, ya, antara sebab mengapa pemimpin mesti mempunyai ilmu pengetahuan yang tinggi. Pada saya, itu dia, ya, tajuk kita hari ini. Saya tunjukkan, saya paparkan kepada kamu mengenai tokoh-tokoh kemerdekaan negara. Kawan-kawan kamu dari setiap kumpulan telah membincang dan membentangkan tentang tokoh-tokoh kemerdekaan negara kita. Ya, jadi, balik rumah, ya, betulkan nota yang awak catat tadi, masukkan dalam buku nota elok-elok. Okey, sebagai penutup kepada pelajaran kita hari ini, ya, mari kita nyanyikan lagu ini sama-sama, di mana hasil daripada kebijaksanaan pemimpin kita, negara Malaysia berjaya. Okey, berdiri semua. Saya gunakan kaedah pembelajaran secara berkumpulan dengan melibatkan pelajar dalam kumpulan dan melibatkan pelajar membentuk dan menyusun bahan-bahan yang telah saya tetapkan supaya mereka lebih prihatin ataupun lebih mengambil berat dan bertanggungjawab terhadap pembelajaran yang mereka lalui. Ya, dan pada saya, bila mereka belajar dalam bentuk kumpulan bersama-sama bergabung ataupun bersama-sama bekerjasama tu, dia akan mewujudkan perpaduan dalam kalangan mereka, mewujudkan satu kerjasama dalam kalangan pelajar, dan ini mengajar mereka, ya, bagaimana untuk meneruskan kehidupan sebagai rakyat Malaysia pada masa akan datang. Yang kedua, saya penggunaan kaedah kumpulan ini untuk menunjukkan kepada pelajar, ya, bila mereka membentuk kumpulan ataupun membentuk grup yang tertentu, mereka ditanamkan dengan perasaan bersatu, dan juga mereka ditanamkan dengan semangat tolong-menolong, bantu-membantu, saling faham memahami dan hormat menghormati antara satu sama lain ketika melaksanakan sesuatu tugas. Selain daripada melibatkan mereka, saya juga menggalakkan ataupun cuba menarik minat mereka dengan menggunakan kaedah ICT.